Hello, assalamualaikum guys. Okay, so 31 hari bulan Ogos hari tu kita dah cuba, first time kita cuba memancing. Okay, kita dapat ikan patin. Nice. So untuk hari kebangsaan ni kita spend time lagi, tapi kita tukar, kita main kat lombong katanya. So kita cuba lombong, kita tengok macam mana, apa hasil dia untuk pertama kali. Woi, pelik juga sebab waktu dekat apa, kita tangkap patin tu kita gunakan biji kelapa sawit. So yang ini katanya tak perlu pemberat, and then kena pakai macam ring. Jadi pertama kali, so kita cuba je lah. Okay, kita tengok. Betty pun dah low, lupa. So kita pun first time nak cuba-cuba share pengalaman. Jadi kita tengok apa, macam mana, apa kita punya. Ni dah ada record kan? Okay, steady that, steady. Wow. Pelan-pelan. Wow, angkat saya. Alhamdulillah. Tengok. Wow, besar-besar. Oh. Paling besar ni. Okay, besar-besar. Paling besar ni. Alright. 2 kilo, sekat 3 kilo ada ni. 2. Okay. 2, 2, eh, Jelawat. Huh? Jelawat. Jelawat. Oh, astagfirullah. Jelawat ikan mal. Wow. Okay. Tak apa. Oh. Jelawat. 2 kilo lebih. 2 kilo lebih. Mana pasal bos? Oh. A few moments later. Zek. Ada. Balai. Ha. Lepas sikit. Longgar sikit. Ha, boleh. Ha. Pasal ni, pasal ni. Kita pun disambut. Ha. Cantik dek. Eh, dah video ke? Video. Ha, video live tu, alamak. Dah video belum? Dah. Bawa ke kiri, ke kiri. Ke kiri. Ni buat live TikTok lah yang. Baru tukar. Ha? Baru tukar live TikTok. Dia lari ke? Ada. Ada? Oh, padu. Oh.
Padu, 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 padu. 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 Terus bantai dulu. Umpan-umpan biasa je. Dedak ayam. Okey, dedak ayam. Dedak itik. Oh, salah. Dah bagi tahu rahsia sikit dah. Ha. So, campur-campur lah kita ada tu. Minyak ada. Oh. Terakhir, one more. Satu okay. Lagi. Yang bagak-bagak ni. InsyaAllah. もう死んでいる。 Oh, pandai dia suruh bawah tu. Oh. Tengok cara untuk dia tarik ikan yang tersangkut dekat bawah. Pokok. See, kalau dia tarik eh. Lawan. Ui, busanya. Ui. Alhamdulillah. Oh, bawa. Wush. Betul. 2.5 kilo. Alhamdulillah. Nah. Bukti. Bukti. Oh.